Project yang 25 ya? Ya. 20,000 minus 5,000 is 15,000 rupiah. Pakai rupiah. Ini terserah. Pakai rupiah itu terserah. Pakai disuruh apa? 20,000 plus 5,000 is 25,000. Bagus. Berapa? Rupiah. Tadi 20,000 minus 2,000. Apa 2,000 is 18,000. Bagus. Ada Randy, nomor 28. Oke. 20,000 plus 2,000 is 22,000. Oke, 29 berarti. 20,000 minus 1,000 is 19,000. Berarti nomor 30. 20,000 plus 1,000 is 31,000. Roy, nomor 31. 21,000. Berarti 10,000 plus 15,000. Okay. Brother, Randy, nomor 32. Nomor 32, brother. 10,000 minus 5,000 is 5,000. Okay, good. Project. Project 33. 10,000 minus 2,000 is 8,000. Brother, 34. 10,000 minus 2,000 is 8,000. Bagus. 10,000 plus 1,000 is 11,000. Okay, 11,000. Brother, Randy, 36. 9,000? 9,000. Okay. Sengaja sah. Berjaga ya. 5,000 minus 2,000 is 3,000. Berarti 38. 5,000 plus 2,000 is 7,000 rupiah. Okay, bagus. Berarti. Apa nih? 5,000. 5,000 minus 1,000 is 40,000. 4,000. Okay. Berarti Randy, nomor apa kulit? 1,000 plus 6,000, bagus. Project 42. 2,000 plus 1,000 is 3,000. Berarti 42 terakhir. 2,000 minus 1,000. Oke, good. Sekarang kamu lanjut di yang di sini. Empat. Ini ada 4-4, ada 3-3. Di jumlah ya, ada D plus, ada minus. Oke, okay. Sebelah 42, nomor 42 itu.